Hai semua, bertemu lagi kita. Kali ini saya nak kongsikan satu resepi berasaskan durian, iaitu kek butter durian. Gabungan mentega dan juga durian memang sangat sedap dan menghasilkan kek yang sangat lembut. Bila musim durian, memang beraneka jenis menu lah yang akan terhasil daripada durian. Okey, jom kita start. Bahan yang diperlukan: 1 cawan isi durian, 3/4 cawan gula kastor, 1/4 cawan susu full krim, 1 sudu teh esen vanila, 2 sudu besar tepung kastard, 1 sudu besar ovalette, 6 biji telur gred C, 250 gram butter, saya guna butter pure, dan 3/4 cawan tepung naik sendiri. Okey, mula-mula kita perlu ayak dulu tepung. Okey, yang ini adalah tepung naik sendiri. Kemudian masukkan tepung kastard. Masukkan butter ke dalam mangkuk mixer. Seterusnya masukkan gula. Bolehlah pukul hingga kedua-dua bahan ini menjadi sebati. Seterusnya masukkan esen vanila. Kemudian masukkan ovalette. Masukkan telur sebiji demi sebiji. Kemudian masukkan susu full krim. Seterusnya masukkan isi durian. Okey, kalau nak tekstur kek ini halus, bolehlah dikisar dulu isi durian ni. Tapi saya nak tekstur durian ni ada dalam kek, jadi saya tak kisar, saya terus masukkan saja.
Okey, akhir sekali bolehlah masukkan tepung sedikit demi sedikit. Waktu ni mix dengan kelajuan perlahan saja sebab tujuan dia kita nak kasih tepung ini sebati dengan bahan-bahan yang lain dan juga untuk mengelakkan terlebih pukul sebab kalau terlebih pukul kek akan menjadi keras. Okey, inilah rupa adunan yang dah siap. Sapu butter pada loyang. Okey, yang ni saya guna loyang 7x7 inci. Kemudian letakkan baking paper pada loyang. Tujuan dia supaya kek mudah dikeluarkan. Hentakkan loyang untuk menghasilkan tekstur kek yang cantik, tak ada lubang-lubang udara. Bakar pada suhu 170 darjah Celsius selama 45 minit. Menggunakan api atas bawah. Okey, ini cara untuk nak tahu sama ada kek dah masak atau belum. Cucuk dengan lidi. Kalau lidi tu bersih, maknanya kek cantiklah, dah masak sempurna. Okey, sebaik sahaja keluar daripada oven. Sisip bahagian tepi kek dengan menggunakan pisau. Seterusnya, bolehlah keluarkan kek daripada loyang. Kek perlulah dikeluarkan daripada loyang sebaik sahaja keluar daripada oven untuk mengelakkan kek mendap. Tada! Okey, inilah rupa kek butter durian yang baru dikeluarkan daripada loyang. Masih panas-panas lagi. Sekarang saya nak potong kek butter durian ni. Kita tengok hasilnya. Nampak cantik kan tekstur kek ni?
Nampaknya ini lembut dan sangat gebu. Dan juga ada tekstur durian yang kasar-kasar tu dalam kek ini. Selamat mencuba. Semoga perkongsian resepi ini dapat memberi manfaat kepada anda semua. Jika suka dengan video saya, jemputlah subscribe dan aktifkan lonceng notification agar mendapat notifikasi video terbaru dari saya selepas ini. Semoga berjumpa lagi. Salam sayang dari saya. Assalamualaikum. Bye.